Duit. Ha, lagi? Siapa nak cuba? Agar-agar. Lagi contoh. Agar-agar. Bagus. Lagi? Ha. Kanak-kanak. Kanak-kanak. Oh, hebat belaka dah terror dah ni. Lagi-lagi siapa boleh? Kura-kura. Kura-kura. Okey. Lagi? Murid-murid. Murid-murid. Ada lagi? Ha. Guru-guru. Eh. Guru-guru. Oh, semalam hari apa? Semalam hari? Hari? Guru. Okey, guru-guru. Ha, lagi ke siapa lagi nak cuba? Ada lagi nak cuba? Ada lagi ke? Daun-daun. Ha, kan? Ya, apa dia? Daun-daun. Daun-daun. Ya, betul. Ha, itu semua yang kamu bagi tu contoh. Kata ganda penuh. Okey, alhamdulillah semua faham. Noh, kata ganda penuh noh kita ulang balik kata adu dua kali. Lepas tu kita kena letak tanda ni ni. Tanda sempang. Ha, nampak ni cikgu tunjuk ni. Ha, nampak dia ada kat tengah-tengah ni ni. Buku-buku, kereta-kereta. Ha, dia ada kat tengah ni lah. Ha, tanda sempang tu penting eh. Ha, kalau buat tulis kata ganda tu kena tulis. Kena letak tanda sempang. Kalau kamu tak letak, dia tak dikira lah, dia salah lah. Okey. Haa, tu dia, tu dia. Kata ganda separa. Haa, separa ni sebenarnya dia macam separuh lah. Okey, cuba tengok yang contoh cikgu bagi kat kamu, kan? Haa, ini. Kalau kamu tengok sebelah ni, belah kiri kamu ni, nampak ni cikgu tunjukkan kursor ni kan? Anak panah ni. Laki, siku, pura. Itu kita panggil kata dasar tau. Kata dasar ni kata asal dia. Laki. Ha. Yang kamu tahu lah ni, ni hak ujung belah kanan ni, lelaki. Selalu disebut. Kan? Murid-murid lelaki. Ha. Ni lelaki. Yeah. Kalau kamu nak tahu kata ganda penuh dia, ialah laki-laki. Tetapi kata ganda separa dia, lelaki. Ha. Kalau siapa yang dah tengok video cikgu, cikgu dah terangkan dah tadi. Kata ganda melibatkan suku kata pertama, ha, ni kata ganda separuh ni. Suku kata ni hak ni. Laki. L-A, la. Ha, ni satu suku kata. K-I-K, satu lagi suku kata. Ni suku kata pertama. Kan tadi dalam video cikgu tunjukkan. Kalau tak jadi, la-laki. Tetapi huruf vokal awal tu, kita kena tukar jadi huruf I, pepet, e. Ha, le-laki. Ha, macam ni, siku. Kalau kata ganda penuh, siku-siku. Ha, sekarang kita nak kata ganda separuh kan. Separuh dia jadi sesiku. Ha, kalau tak jadi sisiku. Tapi I ni kita ganti jadi e. Ha, nampak? E, I, pepet. Ha, e. Ha, nah, kura-kura jadi kekura. Ha, nampak? Kata ganda separuh ni dia bagi separuh. Lepas tu yang huruf vokal A, E, I, O, U tu dia potong, dia tukar jadi I, P, P. Ha, boleh faham no? Tadi cikgu dah hantar video tu. Kiranya kalau kamu boleh ulang balik tengok. Kalau tak faham, tanya lagi. Okey, sebelum kita nak teruskan pergi ke kata ganda yang seterusnya. Kah ada siapa nak bagi contoh? Contoh kata ganda separa. Ada siapa nak cuba? Ha, kah? Kok jumpa kat mana-mana kah? Dalam buku teks kah? Mana-mana kah? Siapa nak cuba? Ataupun pernah dengar di mana-mana? Ha. Ada tak nak cuba? Ha, kah? Ya, ya. Ha, ya. Apa nama? Pepohon. Ya, betul. Pepohon. Okey, sekejap nah, cikgu tunjuk sikit kalau kamu kata. Ah, berpohon. Okey, pepohon lah. Okey, sekejap. Ah, kalau pepohon ni. Okey, sekejap kita stop sekejap. Kalau pepohon, kawan kamu bagi tahu tadi, pepohon. Okey. Ha, kawan kamu bagi tahu tadi, apa dia tadi? Pepohon, betul tak? Ha, pepohon.
Okey, kalau kita tengok kata dasar dia, apa dia? Siapa tahu? Oh? Oh apa? Pohon. Ah, pohon ini ialah kata dasar dia. No? Ah, ni pula kata apa tadi? Kata ganda separa. Apa pohon. Okey, nah ni kawan-kawan bagi tahu tadi kat cikgu, kat kita, kat kawan-kawan kan, pohon. Okey guys. Kalau kita katakan kata ganda penuh ni, dia jadi apa? Pohon. Apa dia? Pohon. Nak letak apa? Sempang pohon. Nampak? Beza kan? Beza. Kena tak sempang lah. Okey. Sekejap nah, cikgu buat warna lain sikit. Nah, pohon. Lepas tu kena ada sempang. Nampak beza dia? Kalau kata ganda separa, pohon. Yang ni, nampak? Kata dasar dia pohon. Kalau ini adalah kata apa? Kata penuh. Jadi faham no? Okey, siapa lagi nak bagi contoh? Siapa lagi nak cuba? Ada tak? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Cikgu nak bagi tinggi tak boleh duk jauh. Ya? Berburung. Okey, kita tengok sini. Cikgu tukar je lah no. Berburung. Kata ganda dia. Kalau kata dasar dia apa? Burung. Pandainya. Sudah pandai. Burung. Kalau kita kata ganda penuh ni macam mana? Burung. Apa dia? Burung. Ya, burung. Okey. Kalau kawasan, bila kita guna kata ganda penuh, nampak tak ni? Tu. Cikgu ada highlight ni. Ini tanda apa? Tanda sempang. Ya, betul. Tanda sempang. Jadi kau mudah faham dah. Okey, tadi dah ada pohon, berburung. Lagi, apa lagi kata-kata ganda yang kau boleh guna? Ganda separa. Cepat. Siapa nak cuba? Dah, hari Aspa ke nak cuba? Zara Erina ke? Damia ke? Rerama. Okey, nah. Kita tengok. Rerama. Okey, kata dasar dia apa? Rama. Rama. Okey, kalau kata ganda penuh dia? Rama. Jangan lupa ni. Tanda. Sempang. Okey, nah, kata tanda sempang tu ni apa untuk kata ganda penuh. Wah, sudah terror lah semua orang tau. Bagus. Okey, kalau dah semua terror. Okey, cikgu nak lagi dua lagi kata ganda separa. Siapa boleh bagi? Berbunga. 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 Ya, betul. Kalau kata dasar, apa kata dasar? Bunga. Kalau kata ganda penuh? Bunga. Bunga, jangan lupa apa dia ni, tanda ni tanda apa ni? Sempang. Kalau untuk kata ganda penuh tu, ni kata ganda penuh mesti ada tanda sempang. Okey, last satu lagi kata ganda separa. Jejentik. Okey. Semua sudah terer Jejentik. Bagusnya. Kalau jejentik, apa dia ni? Jentik. Okey, kata ganda penuh? Jentik. Jentik ni binatang apa ni? Binatang. Apa dia waktu? Jomlah jentik. Jentik bila dewasa jadi apa? Nyamuk. Terror kamu semua ni. Okey, alhamdulillah. Jadi semua dah faham no kata ganda separa. Separuh.
Okey, kamu dah faham dah macam mana orang kata apa tu, kata ganda tu nanti dia tukar apa nama? Dia tukar tu lah. Yang suku kata awal dia tu. Cantik. Okey. Boleh nak? Ni dia. okey. Ni, faham tak? Tengok dah cikgu dekat YouTube. Ya, dah tengok dah dekat YouTube. Okey, baik. So yang inilah katakan dia separuh tadi yang kawan-kawan kamu ada bagi contoh, ada yang cuba bagi contoh baru dia dapat kenal dah kata dasar, kata ganda penuh dan juga kata ganda separuh. Okey, murid-murid, jom. Ni dia. Ni hak ketiga tadi ni. Ni cikgu nak check balik. Kamu faham tak video cikgu bagi tadi? Lepas ni kita akan bincang buat soalan eh. Ni kata ganda apa ni? Beren? Beren apa? Berentak. Okey, kata ganda berentak ni pada masa sama kita panggil sebagai kata ganda berirama. Berirama bukan menyanyi, bukan menari tau. Berirama ni dia lenggang-lenggok sikit. Macam tu. Okey. Jom. Kita tengok proses kata ganda ni, dia gandakan kata dasar, jenis kata nama. Mengikut untuk bunyi tertentu. Okey, murid-murid. Boleh tengok sini tak? Siapa yang punya set? Okey, kalau kamu tengok kata ganda berentak ni, kita menggunakan kata nama. Kata nama ni kita nak beritahu lah perkara apa kan. Siapa tu? Tak, no? Okey, ini tak kita kamu semua tutup ni siapa mikrofon? Tutup mikrofon saya, tutup mikrofon. Tak, no? Dia ada bunyi sikit. Semua tutup mikrofon dulu. Tak apa. Tutup saya, no? Kita sembang saya. Kita tengok balik dulu. Ni dia. Okey, kata ganda berentak. Dengar dulu cikgu cakap, jadi kita sembang balik. Isnaini, tutup mikrofon dulu. Raisya, Amani, tutup mikrofon dulu. Tutup mikrofon dulu. Okey, kalau kata ganda berentak ni, proses dia, gandakan kata dasar jenis kata nama. Kalau kamu lihat, semua ni kata nama. Bukan kata kerja. Kalau kata kerja ni perbuatan. Contohnya lari, makan, apa lagi? Melompat. Tu perbuatan tu kata kerja. Tetapi kalau untuk kata ganda berentak ni, dia mesti kata nama. Contoh kan, kamu tengok sini yang cikgu dah bagi contoh. Anak pinak. Kata nama tapi dia kata ganda berentak. Kata ganda digandakan. Nampak? Anak pinak. Kuih, muih. Kan? Lauk, pauk. Nampak tak dia ada rentak dia? Batu, batai. Lagi? Kayu, kayai. Warna, warni. Okey, jadi kamu faham kan? Kata ganda berentak ni pun sama, dia ada tanda sempang. Lepas tu dia ada berentak tu, dia ada tukar konsonan, dia ada tukar vokal, dia ada tukar suku kata, dia ada jenis dia. Tak apa, cuma sekarang untuk tahun 2 kamu faham kata ganda berentak ni dia berirama lah rentak bunyi tertentu. Boleh? Faham dah? InsyaAllah faham. Tu dia. Okay guys. Ni contoh soalan yang pertama. Kita bincang siap dah ni. Kalau kamu tengok soalan ni pun ada dekat modul kamu. Modul kamu. Dah cuba jawab dah? Ada cuba jawab? Dah. Semua tu dah cuba jawab, no? Jadi, yang ni jawapan dia apa? Lelabah. No, lelabah lah. Tu ada. Rama je jentik lelabiah. Lelabah kakak menyapu sarang. Lelabah di ruang sini dapur. Semua orang betul semua ni? Semua betul? Betul semualah. Nah, bagus. Okey. Ni soalan kedua ni. Cikgu ada bagi juga tadi. Semua faham tak ni?
yang soalan kita tadi. Faham eh? Berbola. Berbola apa tu? Berbola ikan. Ya, betul. Nah, berbola ikan. Okey. Jadi kamu tahulah noh, dah faham noh. Berbola ikan. Okey, kita tengok seterusnya. Ini apa ni? Rambut abang usut masai. Usut masai. Kerana dia tidak mengikat rambut selepas mandi. Okey, guys. Murid-murid, semua tu kata ganda berentak. Ha, jadi kamu dapat faham tak? Ya, usut masai. Hitam legam, kering kontang, bengkang bengkok. Kalau lintang, apa lintang? Lintang? Lintang pukang. Lintang pukang. Okay, lagi apa lagi? Apa dia bagi? Mandi macam. Mandi manda. Lagi? Okey. Mandi manda. Okey. Sekejap nah, kita tengok. Ya, mandi manda. Okey. Okey. Tadi kawan kamu dah bagi tahu. Nah. Apa? Lintang pukang. Lintang pukang. Atau ada kawan-kawan kita mandi manda. Manda. Lagi? Dah. Kuih muih. Kuih muih. Okey, dah tadi dah dia dah bagi yang lain daripada cikgu bagi tu pula boleh. Siapa cuba? Hitam legam. Hitam legam. Ada dah. Cikgu bagi tadi yang lain. Yang sepupu sepapat. Sepupu sepapat. Bukan sepapat, sepapat. Okey. Cikgu nak tanya siapa dapat tahu ni, nanti kita jumpa cikgu. Nantilah. Ipar? Ipar tuan. Ipar apa? Tuan. Ipar tuan? Lalu lalang. Ni cikgu tanya ni, ipar apa? Ipar. Ipar dua eh? Ipar dua. Ipar dua. Cikgu pun jumpa semalam ni. Nak dengar tak? Nak dengar tak ni? Cikgu jumpa semalam ni. Untung kamu dapat tahu masa kecil. Dengar ni. Ipar. Ipar lamai. Cikgu jumpa dalam buku ipar lamai. Imai ke lamai? Sekejap cikgu ambil buku. Sekejap eh. Ada. Okey. Betul. Jawapannya ipar lamai. Untung kamu kecil-kecil dah tahu dah. No? Ipar lamai. No? Bukan ipar duan. Cikgu pun tengok semula loh. Semua ni cikgu guna ipar duan. Ni kamu untung dah jadi dua dah tahu dah benda betul. Ipar lamai. Bukan ipar duan. Ipar lamai. Boleh tak ingat? Ni semua kata ganda. Ganda apa? Perentak. Okay, so lepas ni semua anak-anak guna ipar lamai eh, bukan ipar duan. Okey. Apa lagi? Boleh bagi contoh lagi? Kata ganda berentak. Dah. Itu bocor. Apa? Ya. Okey. Dari jemari. Jari jemari. Okey, jari jemari. Lagi? Siapa nak cuba? Last. Dua lagi. Jari jarang.
Ha? Dalam jala. Apa dia tu? Dalam jala. Okey, okay, cikgu bagi ni. Kalau sedu, sedu apa? Sedu jala. Okey, cuba lagi. Sedu sedang. Ha, okey, satu lagi cuba lagi siapa jawab. Orang, orang. Okey. Ah, siapa boleh bagi lagi? Orang batang. Atau batang. Orang-orang. Okey, tak apalah. Ha, rasa semua dah tahu dah. Ini kata ganda apa ni? Kata apa? Berentak. Kata berentak. Ah, oh, bagus. Okey guys. So, ya ya, baik baik. Jadi sekarang kita tengok balik bahan ni. Dah dah. Okey. Nombor 4 mana tu? Sekejap nah. Okey guys. Ah, ini dia. Ini ialah kata meletakkan di tengah sawah. Ah, so apa tempat kosongnya ni? Patu-patu orang. Ya, orang-orang. Jawapannya ialah B, orang-orang yang orang letak kat tengah sawah tu. Dia letak kayu, pacak, letak topi buat orang-orang yang galang tangan macam tu. Kan? Okay? Jadi dia letak tangan tu orang-orang je untuk dia, dia takutkan burung. Okey, ada lagi tak ni? Mana dia soalan rumah ni cikgu? Tak apa. Padahal ni memang tak keluar pula. Okey, cikgu nak semua orang kita tengok soalan modul boleh tak? Tengok soalan modul. Semua buka modul. Okey, buka modul yang cikgu bagi. Okey. Dah buka dah modul. Kerana kamu tengok dekat modul yang cikgu bagi tu pun ada nota. Nota dia tak warna-warni pun. Kan? Nota putih. Yang ni kamu boleh baca sambil-sambil kalau nak bagi faham lagi lah. Kan? Cikgu zoom sikit. Ni nota yang kamu pun ada. Nota dia lebih kurang cikgu je, sama je. Tu. Nota dia kata ganda penuh, kata ganda separa, kata ganda. Sini dia guna berima. Berima, berentak sama lah ni. Dia ada tunjuk ni, nampak? Dia bagi kata ganda berima ni. Sama je, sama je. Okey, alamak. Ganda yang macam okay. Ni cikgu. Ya? Panjang ni cikgu. Tak apa. Dan ni kita tengok tu ada bawah tu hina, dina, cerai, berai. Tak apa. Dan ni cikgu dah ajak dah. Tak apa. Kalau kamu nak ulang kaji balik boleh. Okey, lah kita tengok soalan. Semua? Semua tengok soalan? Sekejap. Boleh? Okey, semua tengok soalan nombor satu. Ni kita dah jawab dah tadi kan? Dah jawab kan? Soalan nombor dua, nampak? Soalan nombor dua pun sama, dah jawab. Soalan nombor tiga pun dah jawab dah, nampak? Nombor tiga, nombor empat. Okey, soalan nombor... Okey, semua tengok soalan nombor lima. Tengok soalan nombor lima. Okey, jom kita tengok soalan nombor lima. Tu dia. Okey. Cikgu nak kamu jawab dulu soalan nombor lima. Jawapan jangan beritahu lagi sebab kita bincang. Okey, semua jawab sekarang? Semua jawab dulu. Pagi ini turun. Bukan turun, turun. Kan turun lepat. Lepat-lepat? Yang mana dekat ni? Kuat. Jawapannya ialah renyai. Siapa yang betul tepuk tangan.
Okey, jom kita tengok soalan nombor 6. Gambir. Ha, ni soalan nombor 6. Semua dah buka? Nampak tak soalan nombor 6? Kak tu. Ha. Akim dan Akil sedang bermain di tepi padang. Apa? Layang. Ha, betul. Jawapannya ialah layang. Layang. Bagus. Oh, terror ni. No? Okey. Kalau macam tu, kita tengok yang ni pula. Kalau orang-orang yang macam letak kat sawah padi tu kan. Kalau sepak-sepak, mungkinlah dia main sepak batu kan. Dia sepak-sepak-sepak. Itulah bola-bola. Banyak bola di situ. Okey, soalan Allah. Mana dia? Soalan nombor? Nombor 7. Ya, nombor 8 eh. Nombor 6 jawapan dia ialah layang-layang. Okey, nombor 7. Kambing dijaga oleh datuk. Belakang. Gemuk belakang. Kurus-kurus belakang boleh jadi? Betul? Mana satu betul? Gemuk. Jawapan dia boleh jadi gemuk-gemuk dan boleh jadi kurus-kurus sebab dia tak letak gambar. Dia tak letak gambar kan? So boleh jadi dua. Kurus-kurus belakang. Maka siang gambar tu. Okay. Murid, jom. Semua tutup mikrofon, Sat. Boleh tak? Tutup mikrofon, Sat. Angkat tangan. Nak jawab, angkat tangan. Tu siapa angkat tangan tu? Nak jawab, angkat tangan. Okey. Boleh ni? Okey. Nak jawab, angkat tangan dulu, neh. Okey. Taman itu penuh dengan tempat kosong yang cantik. Penuh dengan apa ni, murid-murid? Daun. Kan? Oh, ramai yang angkat tangan. Isnaili pun angkat tangan. Isnaili. Oh, Is. Nah, daun. Boleh tak kalau kita kata jentik-jentik yang cantik? Tak boleh. Kan? Kalau selain boleh ada daun, boleh kita kata apa lagi daripada daun kat taman? Yang ada? Bunga. Bunga? Bunga. Lagi-lagi kalau kat taman apa lagi tu boleh kata? Kawan-kawan tutup mikrofon kan? Boleh tak kawan-kawan tutup mikrofon, Zat? Boleh. Kah, tutup kah mikrofon. Ni nak jawab tak pun. Kamu angkat tangan, cikgu bagi orang yang angkat tangan jawab. Nah, cikgu boleh ha. Sat, cikgu tengok lah. Okey, Siti Nur Syafiqah. Nak jawab apa tu? Angkat tangan. Daun. Okey. Okey, nombor 9. Banyak rumput pada musim kemarau. Banyak apa? Banyak bahan-bahan ke, ranti-ranti ke, batang-batang atau daun-daun? Daun-daun. Banyak ranti-ranti, daun-daun. Okey. Murid-murid, kalau kita nak jadikan dia sebagai kata ganda separa, apa dia? Ini kata ganda penuh. Kalau separa jadi? Dia apa? Dedaun. Betul. Okey? Dedaun. Okey, jom kita tengok soalan nombor 10. Semua dah buka dah soalan nombor 10. Tu dia. Soalan nombor 10, tengok semua. Maksu menghadiahkan sepasang apa? Kepada kakak. Anting. Sepasang?
Anting, anting. Anting, anting. Ah, semua terror dah ni. Noh. Okey, tak apa. Kita bincang soalan 1 sampai 10. Sekarang ni cikgu nak ajak kamu kita baca buku kamu tu, buku teks muka surat 28. Boleh? Boleh. Boleh. Noh, buka buku teks muka surat 28. Okey, cikgu nak kamu tutup apa nama? Tutup mikrofon. Ah, tutup mikrofon sebab cikgu nak cikgu baca kamu dengar kamu semak. Boleh? Okey, semua murid tutup mikrofon dulu. Ah, semua murid tutup mikrofon. Cikgu baca tau. Ah, kamu dengar. Korang siapa tu? Okey, tutup mikrofon dulu. Cikgu dengar kucing bunyi ya tu. Okey. Kita tutup mikrofon dulu nah. Ah, tutup dulu, tutup dulu. Cikgu baca, kamu tengoklah. Boleh tak? Ah, bolehlah tu. Ah, sorry. Okey. Cikgu baca, kamu dengar je. Ah, sama-sama nyalain semak dah. Pengunjung-pengunjung tidak dibenarkan memandu masuk kenderaan masing-masing ke hutan lipur Bukit Wang. Peraturan ini bagi memastikan kawasan mandi manda di Bukit Wang bebas daripada pencemaran asap. Asap daripada kenderaan yang lalu lalang di situ telah dikenal pasti sebagai satu daripada punca pencemaran di kawasan hutan lipur Bukit Wang. Ha, nyalain semak tau, semak. Nah, penduduk tempatan telah bersama-sama membina tempat parkir di luar kawasan hutan lipur Bukit Wang. Aktiviti gotong royong itu mengambil masa berbulan-bulan tetapi hasilnya amat membanggakan. Penat lelah para penduduk sudah berbalas. Kini kawasan Bukit Wang bebas daripada asap kenderaan. Udara di situ semakin bersih dengan pepohon menghijau. Berburung dan rerama terbang dari dahan ke dahan. Ikan-ikan kecil berenang-renang di dalam sungai yang jernih. Oleh itu, diharap agar semua pengunjung terus mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan. Ah, selesai. No? Okey, semua dapat semak dengan betul tak ni? Ah, perkataan-perkataan tu. Tak apa. Sekarang, macam cikgu cerita tadi dalam video pun, kalau kamu perasan dekat situ, ada tulisan yang berwarna. Warna apa tu? Warna merah. Kan? Jadi, bila tulisan warna merah tu, sebenarnya itu ialah kata ganda. No? Kata ganda. Okey, kalau kamu tengok pengunjung-pengunjung. Pengunjung-pengunjung itu ialah kata ganda. Penuh ke, separa ke, berentak. Kan? Okey, Siti Nur Syafiqah kata tu, angkat tangan. Ha, kan? Nak jawab apa? Buka, kamu boleh buka kamu punya mikrofon tu. Mana dia? Ni. Kan, Nur Syafiqah. Penuh. Ni adik Anis Ainun pakai akaun kakak. Cikgu nak panggil Anis Ainun dah. penuh. Okey. Mandi, cuba tengok masing-masing. Ni dia tak kamera.
Mandi manda, kata ganda apa tu? Kata ganda berentak. Berentak. Lalu lalang? Berentak. Berentak. Bersama-sama. Bersama-sama. Ya, penuh. Cuma dia letak imbuhan saja kat depan ni. Berbulan-bulan. Ha. Penuh. Okey. Pepohon. Separah. Separah. Berburu. Separah. Ha, separah. Ikan-ikan. Penuh. Ha, ni ada ni. Dia tak warnakan ni. Rerama. Tengok buku teks. Buku surat nombor 9. Ha? Buku teks. Muka surat 28. Ada 29 eh? Okey. So, rerama ialah separah. Okey, baiklah. Murid-murid. Sekarang, cikgu nak kamu baca arahan cikgu ni. Okey, kejap nah. Okey, semua dah ni kan. Okey, sekarang cikgu nak okey, murid-murid, sekarang cikgu nak kamu gunakan 5 kata yang terdapat dalam teks. Lepas tu bina 5 ayat. Boleh kan 5 ayat? Kata bahasa yang bina 5 ayat. Ya, ya. Kamu bina 5 ayat. Kamu nampak kan tadi ada kata ganda dalam teks kamu tu kan? Betul tak? Nampak kan? Jadi cikgu nak kamu gunakan 5 kata ganda yang ada dalam tu, bina 5 ayat yang baru. Ha, cikgu bagi masa kamu sekarang jam cikgu 10.47. Pukul 11. Cikgu nak dengar. Cikgu nak dengar kamu buat ayat tu. Okey, ke sebelah. Cikgu nak tengok 5 ayat tu. Okey, sekarang cikgu nak kamu buat. Okey. Boleh. Okey, mula buat sekarang. Kamu buat dalam buku. Ya, buku garis tunggal. Adakah buku garis tunggal yang kecil kan? Ya, okey, bina 5 ayat dan buku garis tunggal. Kalau Al-Jazari BM2, kalau Al-Farabi ada kot buku garis tunggal kecil tu. Al-Razi. Kamu guna buku tu. Oh, cikgu. Ya, ya. Buku surat apa? Buku teks muka surat 28. Ni yang cikgu ada tunjuk tadi tu, yang hutan lipur Bukit Wang tu. Ada tak? Terima kasih. Baik. Sebelah pagi. Jam 11 tadi cikgu nak dengar dah. Jam 11 pagi cikgu nak dengar dah ayat kamu. Ayat kami, tak ada ayat kamu. Okey, buat dulu. Kalau nak tanya cikgu boleh tanya. Cikgu. Ya, ya. Nak pergi tanda sah. Boleh. Tak masalah. Okey, nak? Okay, bina 5 ayat, sebelah pagi lah pukul 10.49 dah. Siapa nak pergi tandas so pergilah. No? Tak ada masalah. Cikgu, buku tunggal tu yang mana? Ya? Yeah? Buku garis tunggal tu yang mana? Kalau kelas 2 Al-Jazari, cikgu bagi nama BM2. Kalau kelas Al-Farabi, kamu ada tak buku pendek? Yang garis tengah tu, yang garis warna biru tu. Buku pendek garis. Kalau kelas Al-Razi pun sama. Buku garis pendek yang kamu guna tu. Nah? Okay. Cikgu ambil. Cikgu ambil. Takpelah kamu buat atas kertas dulu. Nanti kamu staple sekali dengan modul tu. Jangan bagi hilang. Okay?
Siapa tu tutup Ustaz mikrofon kamu? Oh, kawan-kawan dengar habis. No, tutup Ustaz. Bukan tutup kamera, tutup mikrofon. Kamera tu bukalah cik. Oi, oi pakai hilang habis. Aduh, tutup mikrofon je. Okay, ke sebelah cikgu nak dengar ni. Sat noh, cikgu ada parent dia tak nak masuk. Cikgu nak semak sat pasal apa? Cikgu dalam ni ya. Ah ya ya, boleh boleh. Okay, masa ada lagi 6 minit. Tak apa, buat-buat. Yang mana boleh buat. No? Dia buat apa tak potong. Potong rumput pula kat luar rumah cikgu, no?
Okey, masa 5 minit lagi nah. Okey, masih lagi 4 minit lagi. Pelan-pelan buat. Tak apa. Yang mana boleh siap 5 ayat, tak apa. Siapkan. Yang mana tak boleh lagi tu, pelan-pelan. Tak apa lah, cikgu tak makan lah. Cikgu baru sarapan je. Okey. Cuba buat. Kalau tak faham tak apa, kita cuba pelan-pelan. Tak apa ni, buat ayat-ayat simple pun tak apa, ayat ringkas. Tapi kamu gunakan kata ganda tu. Tak perlu buat sampai karangan panjang-panjang, relax sudah. Okay? Yang penting hari ni kamu tahu cara nak gunakan kata ganda. Okay? Sorry no. Anak cikgu dia sudah semua. Okey, masa tinggal lagi 1 minit. Semua okey? Tak apa, tak apa. Pelan-pelan, relax. Kita ada sampai 11:15. Jadi, seorang seminit, 15 orang, clear. Salah tak apa, kita belajar. Kenapa ada belajar pakai pelitup muka tu? Gemik je pun. Okay, masa dah tamat pukul 11. Semua murid boleh berhenti menulis. Okay? Nak berhenti menulis. Okay, baik.
Nanti menulis dulu. Boleh? Ya, nanti menulis. Sekarang dah pukul 11 dah. Okey. Cikgu nak dengar. Ni ada 20 orang. Cikgu sebut nama lah. Tak apa. Salah tak apa. Janganlah. Takut. Kalau salah cikgu betulkan. Nah. Okey, cikgu panggil nama. Cikgu sebut nama. Okey, kita tengok sini. Okey. So, insan yang bertuah yang pertama. Kita tengok siapakah dia. Ni ada yang kamu login masuk pakai apa nama ni? Kakak kamu punya email. Kalau cikgu panggil nama kakak kamu, kamu menyut lah. No? Kita mulakan dengan Isnaili. Isnaili? Hello, Isnaili? Anda di sana? Isnaili? Hai, sudah hilang? Okey, tak apa. Okey, Qayyum. Qayyum bagi satu ayat. Cikgu nak dengar. Kamu, okey, kata ganda apa kamu guna Qayyum? Ya? Mandi manda. Okey, Qayyum menggunakan kata ganda mandi manda. Okey, ayat dia Qayyum? Pada hujung minggu, saya dan keluarga pergi mandi manda di tepi pantai. Pergi menaiki kereta di pergi mandi manda. Oh, pergi. Okey, sorry. Pergi mandi. Cuci kereta yang manda di tepi pantai. Okey, titik. Murid-murid, ini ayat Qayyum bagi. Iaitu mandi manda. Okey, betul. Pada hujung minggu, saya dan keluarga pergi mandi manda di tepi pantai. Bagus. Okey, sekarang cikgu nak sorang. Tak, cikgu sebut nama no. Cikgu sebut kat cikgu ada senarai nama yang masuk ni. Okey, cikgu nak kejap. Cikgu nak Muhammad Fatih. Muhammad Fatih. Yang lain tutup dulu bagi Fatih bagi ayat dulu. Okey Fatih, silakan. Ikan. Kena-kena. Kamu pakai kata-kata ikan. Okey, kata baca sekali lagi ayat kamu. Ikan berenang di sungai. Berenang di sungai. Okey. Wah, betul. Okey, ni Fatih punya ayat. Semua tengok sini. Ikan-ikan berenang di sungai. Betul. Okey, bagus. Okey, seterusnya cikgu nak panggil. Siapakah yang bertuah? Kita tengok nama. Dua orang dah lelaki noh. Kita cari budak perempuan pula. Rania Nur Kalisha. Ada tak di situ, Rania? Ya, apa lalu-lalang. Rania Nur Kalisha. Rania Nur Kalisha, ada tak? Ada. Okey, ayat. Okey, ayat. Okey, kata ganda apa kamu guna? Apa dia? Ikut tengok. Kalisha pakai kata ganda apa? Berentak ke? Ya. Betul. Cikgu tulis. Ibu membeli. Okey. Cepat. Ibu membeli. Kalisha, cuba. Ibu. Cepat. Ibu membeli. Ibu membeli apa Kalisha? Ya, kami dan semua meeting. Saya kuat. Kawan aku meeting. Kuat lagi. Ibu membeli. Aku kena buat air kolah, kena kuih.
Kuih. Okey, Kalisha. Untuk berbuka puasa. Okey, Kalisha. Kuih muih. Okey, baik. Untuk berbuka puasa. Tak apa, jangan malu nak baca ayat, no? Tak apa, pelan-pelan. Esok kita jumpa lagi. Okey, murid-murid tengok sini. Ini Kalisha bagi ayat kuih muih. Ibu membeli kuih muih untuk berbuka puasa. Okey, cikgu nak panggil murid seterusnya. Dari dua orang lelaki kan, dua orang perempuan lah. Damia Alisha. Damia Alisha, ada di mana? Kan? Damia Alisha. Kan, bagi ayat kat cikgu. Kan, Damia, Damia Alisha cuba kata ganda apa guna? Hello. Okay. Kan Damia, Damia buat ayat macam mana? Cuba dengar, baca pelan-pelan. Baca kok kuat. Suara kok kuat, jangan dengar. Banyak kereta lalu layang di atas jalan raya. Banyak kereta lalu lalang atas jalan raya. Apa Damia menggunakan lalu lalang. Ini kata ganda berentak. Lalu lalang. Lalu pula dah hang tu dia. No, tengoklah cikgu. Okey, lalu lalang bagus. Okey. Titik jangan lupa murid-murid bila kita buat ayat kena ada titik. Kalau tak pun titik salah. Okey, cikgu nak panggil insan yang bertuah seterusnya. Seterusnya siapa bertuah, laki ke perempuan? Kalish. Muhammad Kalish. Kalish. Ya. Okey. Kalish bagi dulu kata ganda apa Kalish guna? Saya dan keluarga pergi mandi manda. Pergi mandi manda. Di. Di. Sungai. Oh, sungai. Okey, boleh. Tak ada masalah. Okey, Kalish menggunakan kata ganda. Apa nama ni? Berentak. Mandi manda. Mandi manda di sungai. Okey, betul ayat. Tengok. Ya. Tapi tanda salah. Boleh. Tapi tanda tak salah. Okey kan? Siapa nak bagi ayat dia kat cikgu pula? Siapa nama tu? Sat, cikgu sebut nama mana, mana tak hilang lah angkat tangan tadi. Sekejap no. Okey, silakan siapa yang angkat tangan tadi tu. Okey, hilang dah. Isnaili bagi satu ayat. Cikgu nak dengar. Is ayat. Zahra Erina boleh tutup mikrofon tak? Buka kamera. Okey, Isnaili, cikgu nak dengar ayat, bagi satu ayat. Kuih-muih. Okey. Ada ke dalam teks dekat buku teks tu kuih-muih? Cuba tengok buku teks muka surat 28, ada petikan. Okey, tengok dia ada pengunjung-pengunjung mandi manda lalu lalang, berburung, pepohon, ikan-ikan. Cikgu nak gunakan kata ganda kat situ. Bina satu ayat menggunakan kata ganda kat buku teks muka surat 28, buku jilid 2. Okey, boleh? Hello, Is. Mandi manda. Okey, mandi manda. Bagi satu ayat mandi manda juga. Kan. Pada hujung minggu. Pada hujung minggu. Is. Saya
Sekeluarga mandi mandar di gunung Jerai. Mandi mandar di gunung Jerai. Okey. Ah, mandi mandar juga di sini. Okey, ada apa lagi nak kita nak betulkan ayat ni? Okey, semua orang tengok sini ayat ni. Pada hujung minggu, saya sekeluarga mandi mandar di gunung Jerai. Apa kesilapan cikgu ada buat kat sini? Ha, kat. Ha, kat sini ni. Ha, kena buat tanda apa? Sempang. Ya, tanda sempang. Lepas tu ada lagi tak cikgu buat kesalahan kat ayat cikgu ni? Ha. Apa kesalahan? Gunung Jerai. Ha, Gunung Jerai kenapa? Kena huruf besar. Kenapa kena huruf besar? Kata nama. Kata nama apa? Kata nama khas. Ya, betul. Oh, pandai belaka dah Fatih jawab, Fahim jawab, semua jawab. Okey, kata nama khas. Nah, Gunung Jerai kata nama khas. Okey, so hari ni dia. Pada hujung minggu, saya sekeluarga mandi manda di Gunung Jerai. Okey, baik. Jom, cikgu bacakan pendengaran lah. Tak apa, tanya pada semua dan yang tak sempat cikgu dengar kau bina ayat tu tak apa. Kau bina ayat nanti kamu snap gambar, hantar dekat WhatsApp cikgu atau dekat Google Classroom. Cikgu ada up lah link kat Google Classroom. Kamu boleh hantar tugasan ni dekat Google Classroom juga. Okey? Ni ayat pertama, mandi mandar pada hujung minggu pun saya dan keluarga pergi mandi mandar di tepi pantai. Okey. Cikgu baca seterusnya, ikan-ikan berenang di sungai, bagus. Ibu membeli kuih muih untuk berbuka puasa. Okey. Banyak kereta lalu lalang atas jalan raya. Semua boleh berlaku. Ni dia dah. Nah, tahniah pada yang cikgu tanya tu boleh jawab. Tahniah. Lepas tu murid-murid lain, cikgu harap kamu dapat siapkanlah tugas ni. Lepas tu boleh hantarkan dekat Google Classroom. Google Classroom kamu tengok kat situ, kamu boleh bagi kat komen kamu lah. Kat komen kat situ. Okey murid-murid. So cikgu harap kamu semua dah faham. Dah faham berkaitan dengan kata. Kata apa ni? Kata ganda. Kata ganda. Jadi kena faham, insyaAllah faham no. Jadi kamu bolehlah faham semua ni. Sekejap, okay, di mana dah. Okey, kata ganda ada berapa? Tiga. Okey. Jadi kamu tahulah semua tu kata ganda dan kamu boleh gunalah dalam bina ayat no. Tak apa, pelan-pelan. InsyaAllah, kalau yang mana tak tahu nanti tu boleh WhatsApp kat cikgu sekali lagi. Ataupun boleh tonton video yang cikgu dah bagi dah tu lah. Jadi sekian saja untuk kelas kita pada hari ini. Ada lagi 2 minit. Cikgu harap boleh nak? Boleh. Ya Ainil, Ainil angkat tangan pasal apa? Tak ada apa nak? Okay, kita akan jumpa esok sama juga cara cikgu. Cikgu akan bagi kita akan study. Lepas tu kamu akan kajian macam ni jugalah. No, kalau esok kita kaitan dengan apa? Esok kah? Tak betul. Kajian lagi kan? Esok kita belajar apa? Esok kita belajar penjodoh bilangan. Okey. Untuk itu saja dulu kelas kita pada hari ini. Jumpa esok. Assalamualaikum. See ya. Bye bye. Okey, memori boleh keluar kelas. Keluar kelas tu. Okey, bye bye. Boleh keluar kelas dah nah. Okey. See ya. Siapa tak keluar kena bayar habis raya kat cikgu. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Siapa tak keluar lagi? Duk menyembang dah kelas cikgu ni. Nanti pukul sekolah cikgu minta habis raya. Okay, see ya, bye-bye. See ya. Anas Kemal tak keluar cikgu minta habis raya. Fatih, paling last. Okay, bye-bye. Siapa tu? Akin Najmi? Dah tak ada dah semua keluar. Mana 2 minit? Siapa 2 minit? Satu minit stop.